Oke, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dan salam sejahtera kepada semua pendengar yang sedang mengikuti podcast kami pada hari ini. Bersama saya Azrian bin Asgali, nomor metrik BQ 23110011. Alhamdulillah, syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala karena dengan izinnya kita dapat bersama-sama dalam satu lagi episode podcast ilmiah yang akan membincangkan tajuk yang sangat penting dalam kehidupan umat Islam, yaitu wasatiyah ahli sunnah wal jamaah antara ekstremisme dan kelonggaran beragama. Jadi sebelum saya teruskan podcast kami pada hari ini, diminta kepada semua pendengar untuk mengimbas QR yang dipaparkan bagi mengikuti podcast kami pada hari ini. Oke, dalam dunia hari ini kita dapat melihat pelbagai bentuk pemikiran yang kadangkala terlalu keras dan kadangkala terlalu longgar dalam memahami agama. Oleh itu, podcast ini bertujuan membantu kita memahami bagaimana ahli sunnah wal jamaah ataupun aswaja menawarkan pendekatan yang sederhana dan seimbang. Jadi bersama saya hari ini ialah 5 orang panel yang akan berkongsi pandangan dan perbincangan mereka daripada pelbagai sudut. Apa kabar kepada semua panel? Alhamdulillah, baik. Alhamdulillah, baik. Alhamdulillah. Baiklah, untuk kita memulakan perbincangan pada hari ini, saya ingin menjemput panel kita yang pertama, yaitu Saudara Kahar, untuk menjelaskan terlebih dahulu tentang aliran Khawarij. Baiklah, Saudara Kahar, apabila kita mendengar istilah Khawarij, ramai yang mengaitkannya dengan sikap ekstrim dalam beragama. Boleh saudara jelaskan kepada pendengar siapakah sebenarnya Khawarij? Silakan. Oke, terima kasih kepada host kita pada hari ini, yaitu Saudara Azrian. Sebelum itu saya ingin memperkenalkan diri. Nama saya Muhammad Kaharimin bin Janaim, nomor matriks BQ 23110057. Oke, Khawarij ini dia merupakan satu kelompok yang muncul pada zaman pemerintahan Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu selepas berlakunya peristiwa tahkim atau arbitrasi dalam konflik antara Sayyidina Ali dan Muawiyah bin Abi Sufyan selepas perang Siffin. Golongan Khawarij ini dia menolak keputusan tahkim tersebut, dan dorang ini mengangkat slogan terkenal dorang, yaitu la hukma illa lillah, yang bermaksud tidak hukum melainkan hukum Allah. Oke, Saudara Kahar, apakah pegangan utama yang menyebabkan mereka dianggap menyimpang daripada manhaj aswaja? Pegangan utama dorang ini ialah dorang menganggap bahwa siapapun yang melakukan dosa besar itu dia menjadi kafir dan keluar daripada Islam. Selain itu, golongan Khawarij ini juga dorang senang betul mengkafirkan pihak yang tidak sependapat dengan dorang, termasuk pemerintah dan sama umat Islam. Oh, jadi adakah mereka ini mempunyai dalil yang digunakan untuk menyokong pahaman tersebut? Ya, dorang ini ada dalil dorang. Dorang ini sering menggunakan surah Al-Maidah ayat 44 yang menyebut bahwa siapa yang tidak berhukum dengan hukum Allah, maka mereka adalah kafir. Tetapi dorang memahami ayat ini secara literal dan sempit, tanpa mengambil penjelasan para ulama serta konteks sebenar ayat tersebut. Oke, yang terakhir, apakah kesan pahaman ini kepada masyarakat Islam? Seperti yang kita lihat, kesan yang paling besar ialah perpecahan umat Islam. Apabila seorang itu dia senang betul menghukum orang lain sebagai kafir, maka akan timbullah permusuhan, kebencian, dan akhirnya akan membawa kepada keganasan. Sejarah pun sudah menunjukkan bahwa pemikiran Khawarij ini dia telah menyebabkan pertumpahan darah dan konflik dalam kalangan umat Islam sendiri. Oke, baik. Terima kasih atas penjelasannya. Jadi jelas bahwa semangat beragama tanpa ilmu dan hikmah boleh membawa kepada sikap yang melampau. Oke, seterusnya, lepas kita melihat satu aliran yang terlalu keras, mari kita lihat pula aliran yang berada di hujung yang bertentangan. Saya menjemput panel kedua,
yaitu saudara Daniel, untuk menerangkan tentang Murji'ah. Silakan. Terima kasih kepada host kita pada hari ini. Baik, sebelum saya memulakan perkongsian saya memperkenalkan diri saya Daniel Hakimi bin Razwan, nombor matrik BQ23110085. Baik, saya akan menerangkan mengenai satu aliran yang merupakan aliran pemikiran yang menyimpang daripada manhaj ahli sunnah wal jamaah, iaitu aliran Murji'ah. Baik, dari sudut bahasa, Murji'ah ni berasal daripada perkataan arja' yang bermaksud menangguhkan atau mengembalikan, di mana aliran ini juga muncul sekitar akhir abad pertama Hijrah sebagai reaksi yang bertentangan dengan golongan Khawarij. Di mana jika Khawarij ini terlalu ekstrim dalam menghukum pelaku dosa besar, Murji'ah ni pula mengambil pendekatan yang terlalu longgar terhadap konsep iman dan dosa. Okey, saudara Daniel, bagaimana mereka-mereka ini memahami konsep iman? Baik, menurut mereka amalan ni bukan sebahagian daripada iman, di mana iman hanya melibatkan kepercayaan dan pengakuan dalam hati. Jadi seorang tu masih dianggap beriman walaupun tidak melaksanakan amalan-amalan wajib seperti solat, puasa dan zakat. Jadi mereka ni memisahkan hubungan antara iman dan amal, begitukah? Ya, betul. Di mana mereka juga berpendapat bahawa dosa ni tidak memberi kesan kepada iman. Mereka percaya bahawa iman ni tidak bertambah dan tidak berkurang, sama ada seorang tu melakukan ketaatan ataupun maksiat. Tahap imannya tetap sama. Bahkan apabila seorang tu melakukan dosa besar, imannya tidak berkurang, dan seorang tu tidak menjadikan seseorang itu fasik. Okey. Soalan terakhir untuk saudara Daniel. Apakah kesan fahaman seperti ini dalam kalangan masyarakat? Dapat beberapa kesan negatif yang terdapat beberapa kesan negatif daripada fahaman Murji'ah, di mana boleh melahirkan sikap tidak peduli terhadap ibadah, di mana mereka akan menggalakkan keberanian melakukan maksiat serta menjadikan syariat agama ni sekadar pengakuan lisan tanpa penghayatan dan pelaksanaan. Akibatnya semangat untuk melakukan ketaatan ni dan rasa takut terhadap azab Allah ni semakin berkurangan. Baik, itu saja. Okey, jadi kita dapat melihat bahawa Murji'ah berada pada satu sudut yang terlalu longgar sehingga mengurangkan kepentingan amalan dalam kehidupan seorang muslim. Jadi terima kasih untuk panel kedua, saudara Daniel. Baiklah pendengar sekalian, selepas melihat dua aliran yang berada pada hujung yang berbeza, timbul satu persoalan penting. Apakah pendekatan yang dibawa oleh ahli sunnah wal jamaah? Jadi untuk menjawab persoalan ini, saya menjemput panel ketiga, yaitu saudara Syahizwan, untuk menjawab persoalan ini. Silakan. Baiklah, terima kasih host. Pertama sekali saya ingin mengenalkan diri saya dulu. Nama saya Muhammad Syahizwan bin Abang Aim, nomor kad matriks BQ23110024. Baiklah, untuk memulakan, sebenarnya keindahan manhaj Ahlussunnah wal Jamaah ini terletak pada sifatnya yang sederhana dan juga seimbang. Sebenarnya Aswaja ini tidak bersikap terlalu keras seperti Khawarij dan juga tidak terlalu longgar seperti Murji'ah. Oh, jadi saudara Syahizwan, bagaimana Aswaja mendefinisikan iman?
Menurut Ahlussunnah wal Jamaah, iman ini terdiri daripada 3 unsur utama, yang dimana yang pertama ialah membenarkan dengan hati, dan yang kedua mengakui dengan lidah, dan yang terakhir ataupun yang ketiga beramal dengan anggota badan. Jadi dengan adanya ketiga-tiga unsur ini yang akan saling melengkapi antara satu sama lain. Oke. Berdasarkan unsur-unsur tersebut, adakah iman boleh berubah? Iya, menurut Ahlussunnah wal Jamaah ini, iman boleh bertambah dengan adanya ketaatan dan berkurang dengan berlakunya kemaksiatan. Sebab itu, seorang muslim perlulah sentiasa untuk berusaha memperbaiki dirinya melalui ibadah dan juga amal-amal soleh. Oke. Soalan yang terakhir untuk saudara Saijon. Bagaimana pula status seseorang yang melakukan dosa besar? Seorang yang melakukan dosa besar. Oke. First of all, Ahlussunnah wal Jamaah ini tidak menganggap mereka kafir seperti Khawarij, dan pada masa yang sama mereka juga tidak dianggap mukmin sempurna seperti pandangan Murji'ah. Sebaliknya, mereka menganggap pelaku dosa besar ini sebagai mukmin yang fasik. Mereka masih muslim tetapi telah melakukan kefasikan akibat dosa yang telah mereka lakukan. Oh, jadi maksudnya pendekatan Ahlussunnah wal Jamaah ini lebih seimbang dan adil lah. Ya, betul. Ahlussunnah wal Jamaah ini melihat manusia dengan penuh hikmah dan rahmah tanpa mengabaikan sebarang tuntutan syariat. Oke. Jadi seterusnya saya ingin bertanya kepada 3 orang panel yang telah membentang sebentar tadi. Pada pendapat Anda, mengapakah fahaman ekstrim, yakni Khawarij, dan fahaman terlalu longgar, yakni Murji'ah, masih wujud pada hari ini? Kita mulakan dengan saudara Kahar, kemudian Daniel, dan Saijon. Silakan. Pada pandangan saya lah, salah satu punca ini dia terjadi karena kurang fahaman agama yang sahih, dan ramai yang mengambil ilmu itu daripada sumber yang tidak tepat lah. Baik, saya setuju dengan pandangan saudara Kahar. Selain itu, ada juga yang terlalu mengikut kehendak diri, sehingga memilih hanya bahagian agama yang mudah bagi mereka. Media sosial juga memainkan peranan yang sangat besar lah, sebab kadangkala ada sesuatu isu itu disabarkan tanpa konteks, lalu menyebabkan masyarakat ini sangat mudah untuk menghukum. Oh, oke, saya setuju. Oleh sebab itu, umat Islam perlu sentiasa merujuk kepada para ulama yang berkabar dan sumber ilmu yang sahih. Terima kasih kepada 3 panel. Baiklah, kita beralih kepada panel yang keempat, saudara Azrin. Baiklah, saudara Azrin, bagaimana konsep wasatiyah boleh diaplikasikan dalam kehidupan modern? Silakan. Terima kasih kepada host kita pada hari ini, saudara Azrian. Sebelum saya memulakan, saya memperkenalkan diri saya. Nama saya Muhammad Azrin Syawan bin Juin. Nomor matriks BQ 23110074. Pada saya, konsep wasatiyah ni dia memang sangat relevan dalam kehidupan moden sekarang. Lebih-lebih lagi bila kita hidup dalam dunia yang serba pantas dan penuh dengan pelbagai pandangan. Contohnya dalam isu menghukum orang lain, kadang-kadang kita tengok ada orang terlalu cepat buat kesimpulan hanya kerana perbezaan pendapat ataupun cara beramal. Dalam Ahlussunnah wal Jamaah ni, kita diajar supaya tidak terburu-buru menghukum. Sebaliknya, kita perlu menilai dengan ilmu, adab dan juga hikmah. Saudara Azrin, bagaimana pula dalam aspek ibadah? Dalam aspek ibadah pula, ada sesetengah orang ni dia beranggapan bahawa
Cukup sekadar ada iman di dalam hati walaupun dia tidak menjaga ibadah wajib seperti solat, puasa dan zakat. Sedangkan menurut Aswaja, iman dan amal itu dia saling berkait rapat, dan apa yang ada dalam hati sepatutnya kita perlu buktikan melalui perbuatan dan amalan harian. Oke, jadi itu dari aspek ibadah. Jadi macam mana pula kalau dari aspek masyarakat? Dari aspek masyarakat, wasatiyah ini dia sangat penting untuk menjaga keharmonian. Contohnya, apabila berdepan dengan kesilapan pemimpin atau masyarakat di sekeliling kita, kita diajar untuk menegur dengan cara yang baik dan berhemah, bukan menegur dengan emosi ataupun tindakan yang melulu dan boleh menyebabkan perpecahan di dalam masyarakat kita sendiri. Terima kasih Saudara Azrin atas penjelasannya. Satu pendekatan yang sangat sesuai untuk diamalkan dalam masyarakat Majhub pada hari ini. Oke, jadi kita telah sampai ke penghujung podcast. Dan itu saya menjemput panel kita yang terakhir, yaitu Saudara Abdullah Hussein, untuk membuat rumusan keseluruhan perbincangan. Jadi dengan segala hormatnya, silakan. Oke, terima kasih saudara host, yaitu saudara Azrian. Sebelum itu, saya memperkenalkan diri. Saya Abdullah Hussein bin Masnun, nomor matriks BQ23110020, selaku panel terakhir ataupun panel yang kelima, ingin membuat menyimpulkan atas perbincangan ke semua panel-panel yang tadi. Dalam perbincangan tersebut, kita dapat menyimpulkan dan memahami bahwa konsep wasatiyah dalam ahli sunnah wal jamaah merupakan pendekatan yang sederhana dan seimbang dalam memahami agama Islam. Seterusnya akan menjadi jalan tengah yang menolak dua bentuk ekstrim, yaitu khawarij yang terlalu keras sehingga mudah mengkafirkan orang lain, dan murji'ah pula yang terlalu longgar sehingga memisahkan iman daripada amal. Dapat kita simpulkan dalam perbincangan hari ini, kita melihat bahwa ahli sunnah wal jamaah menekankan keseimbangan antara akidah dan amalan. Iman bukan sekadar keyakinan dalam hati, tetapi perlu diterjemahkan melalui amalan yang selari dengan syariat Islam. Oleh itu, sebagai umat Islam, kita perlu berpegang teguh kepada manhaj ahli sunnah wal jamaah yang berteraskan wasatiyah agar tidak terpengaruh dengan fahaman yang ekstrim ataupun terlalu longgar. Dalam pendekatan ini, kita dapat menjaga keharmonian masyarakat serta membina kehidupan yang lebih seimbang dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga perbincangan dalam podcast kita pada kali ini dapat memberi manfaat dan meningkatkan kefahaman kita tentang pentingnya sikap sederhana dalam Islam. Sekian, terima kasih. Oke, alhamdulillah. Terima kasih kepada semua panel atas perkongsian yang sangat bermanfaat pada hari ini. Mudah-mudahan perbincangan ini dapat membantu kita memahami kepentingan berpegang kepada manhaj ahli sunnah wal jamaah yang sederhana, seimbang, dan berlandaskan ilmu. Terima kasih juga kepada para pendengar yang setia mengikuti podcast kami sehingga ke penghujung. Jadi yang baik itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala, dan yang buruk itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala juga. Itu disandarkan kepada kelemahan diri kami sendiri. Jadi itu saya Azrian bersama barisan panel mengucapkan ribuan terima kasih. Saya akhiri perbincangan kami pada hari ini dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam.